So tadi kita dah bincangkan, kita dah share sikit pasal antivirus kan, Mion? Ya, betul. So ada lagi. Aha, ada lagi antivirus yang akan kita share, iaitu yang seterusnya ialah Baidu Antivirus. Aha. Baidu, BAIDU. Kalau korang nak search dia punya website antivirus.baidu.com. Okay, kat situ korang boleh download lah kalau download. Okay, antivirus ni dia memang dah dapat award. So dia memang dipercayai. Dia dah menang banyak award dah. Ya, dah. Uh-huh. Siap ada certificate dia lah. Lepas tu apa keistimewaan dia ni? Keistimewaan dia dia boleh clear semua plugin yang ada dalam PC kita. So dia membuatkan PC ataupun laptop kita tu makin laju. Sebab yelah, biasa PC mesti hang kan. Macam ni nak buka tu mesti slow. Nak buka ni mesti slow. Oh, so maksudnya dia boleh clearkan semua. Yes, dia memang clearkan semua. Memang senang lah nak clear. Sebab dia tu folder dia punya menu tu, tekan, klik, terus dia clear. Macam tu. Okay. And yang satu lagi, dia boleh repair semua sistem-sistem yang ada problem dia dengan cepat lah. Dengan cepat dia boleh settlekan masalah korang. Maksudnya kita punya komputer boleh speed komputer kita akan lagi smooth lah kan? Lagi smooth lah. And itu yang orang nak sangat kan? Okay. Yang seterusnya adalah dia ada browser protection. Macam biasa dia boleh contact daripada segala Google. Kalau kita nak Google ke nak apa nak search dekat internet, dia boleh protect lah benda tu, takut ada virus attack dekat tiba browser kita tu kan. Betul, tiba ada virus attack dia adalah fast effective threat detection. Dia boleh detect memang cepat kurang daripada 25 saat. Cepat gila. Jadi bila kau scan dia terus dia boleh detect lah ini virus apa apa. Delete and dia boleh detect semua. Mesti dia boleh automatically dia terus buang virus tu. And dia adalah free forever. Wah. Wow. Dia selama-lamanya percuma. Percuma. Korang tak payah nak bayar pun. Memang free terus. Memang menarik lah. Dia memang tak payah keluarkan duit langsung. Lepas tu dengan kemudahan apa yang dia dah bagi semua, memang cepat pula tu, memang berbaloi lah. Dengan free cepat pula tu, lepas tu boleh defend semua apa yang ada. Memang super fast lah. Orang kata super fast lah. Okay, antivirus yang seterusnya adalah Komodo Antivirus. Ataupun dia punya slogan dia, Creating Trust Online. Creating Trust Boleh dipercayai. Boleh dipercayai. Okay, kalau korang nak pergi website dia, boleh pergi ke antivirus.komodo.com. Dekat situ korang boleh chat dengan dia orang tau, kalau korang ada masalah pasal software ni. So macam korang tak tahu ke apa ke, boleh tanya boleh dia orang. Boleh chat online lah dengan dia. Dia boleh customize protection, iaitu kan kita bila nak scan, dia tak automatically scan tau. Dia boleh ikut kita, semua depends on kita. Sebab kita lah tuan kepada dia. Oh, maksudnya kita boleh pilih mana-mana yang kita nak scan. Folder ni contohnya, kita boleh scan. Kalau ini tak nak, kita tak payah scan. Ataupun macam time schedule lah. Contoh lah, korang tengah buat kerja kan, lepas tu tiba-tiba pop up terus scan. Satu hub lah. So yang ni korang boleh macam manual ni lah. Korang waktu terlapang boleh kita boleh setting lah kan, masa dia. Ya betul. Lepas tu dia ada game mode, iaitu dia tak kacau lah. Kalau korang tengah main game tu, patang ke. Kalau orang tengah kacau kita main game tu, tiba-tiba keluar pop up tu, dah kalah. Satu hal dia mengganggu kita punya. Mengganggu gila. So yang ni dia memang boleh
letak korang punya setting, tekan game mode, so dia akan takkan keluar promotion ad, iklan ke ataupun ada alert message ke, ada message ke, tu memang kacau lah. So dia memang takkan kacau korang, dia akan biarkan korang hidup dengan aman. Lepas tu dia senang, dia adalah one click virus scanning, iaitu bila korang klik je, dia terus scan semua virus-virus yang ada dekat laptop korang. Okay, menarik. Yes, memang menarik gila. Lepas tu dia ada spyware scanning. Spyware scanning tu apa? Dia adalah automatic punya spyware yang boleh scan automatic kita browser. Okay. So dia boleh menjejaskan kita punya laptop ni. Laptop dia masih menjejaskan kepada folder dalam kita. Sebab kadang-kadang virus daripada folder tu boleh masuk kepada file kita. Itu yang bahaya, sebab kita pun mesti ada banyak folder dalam laptop. Yalah, nama pun spyware kan. Yeah. Dia takut spy kita punya dalam PC kita. Sekali semua dah sekali pak habis kita punya data-data semua. Aduh, tu satu memang tak best lah. Tak boleh, tak simpang lah. Kan? Okey, antara-antara yang kita dah sebutkan tadi, iaitu kita nak recap balik lah. Kita nak recap balik antara-antara software antivirus yang kita dah kongsikan. First, AVG antivirus. Yang kedua, Avast antivirus. Yang ketiga, Smartdev, iaitu daripada Indonesia. Ya, gratis sangat. Lepas tu yang keempat, Avira. Yang korang pernah dengar. Yang kelima, Komodo. Yang terakhir adalah Baidu. Tapi actually banyak je yang beli software ni, antivirus ni. So korang boleh google lah, betul tak? Kita orang share yang mana yang terbaik and berbaloi lah untuk semua orang. Tak kira lah dia hardcore ke, dia tak ke, tapi kita macam untuk orang yang tak hardcore lah, dia macam biasa-biasa. Untuk orang biasa-biasa penggunaan. Ya, yang selalu surf ke apa ke, sesuai lah untuk ini. Sebab kalau hardcore ni, maybe hasilnya memang dia kena beli yang mahal sikit. Dia kena beli lah. Dia kena beli lah. So yang ni memang sesuai lah, yang pun selalu guna yang ni memang untuk light user. Light user, betul. Dia pun pernah, you pun guna untuk antivirus ni sebab dia memang trusted. Jangan risaulah, sebab kalau korang buka website dia mesti ada trusted punya, dia ada dapat certificate. Betul. So bagi Izzat, pilihan mana yang terpahat di hati? Bagi Izzat sendiri adalah, kalau Izzat nak pilih Avast lah, sebab dia free version dan juga untuk gaming dia sesuai untuk protect laptop lah. So adakah Izzat seorang gamers? Boleh lah sikit-sikit. Laki mah tak boleh lari lah daripada game-game semua ni. Yon mau kena main juga, tapi game online lah. So bahaya ke untuk Yon, sebab game online ni selalunya kena pop up kan. So yang bahaya. So Yon pun pilih Avast. Sebab memang dipercayai, sebab dia punya apa, dia free pula tu. Lepas tu dia banyak apa, benda yang dia boleh buat untuk protect kita daripada virus-virus yang kita tak nak pun, kita tak minta pun dia datang. So itulah antara-antara free antivirus yang kita orang share hari ini. So korang kalau ada antivirus yang korang nak share, korang boleh tweet di at My Campus Radio. Boleh tweet korang atau info kat situ, korang layan korang kat situ. Ataupun korang apa macam nak bagi tajuk pendapat, boleh juga tweet kepada kita orang. So sekali lagi kita orang nak ucapkan tahniah kepada Team Nation kita. Kita setakat semalam dah 18 emas. Ganti Paralimpik kan? Para SEA Games. Hari ni pun dah macam dah bertambah dah emas kita. Setakat ni dah berapa? Setakat semalam 18 lah. Hari ni tambah lagi dah. Pagi ni dah diorang dah bagi dah emas kita. Kita kena tahulah berapa total. Diorang tak update lagi, so kita macam kat sini tak sebab tahu lagi. Baru-baru ni semalam kita punya squad untuk berbasikal kan, dia bolot semua weh. Semua dia ambil. Baguslah sukan kita ni. So
Kalau ada free tu kelapangan, pergilah bagi sokongan, sokongan untuk mereka. Ya, betul. Sebab kita sebagai rakyat Malaysia kena sokong. Yes, betul.